Wiro, the best never rest. Hai, saya Hairul Azrin, okay, watak saya Hassan Munas. Saya dibesarkan di tempat yang ghetto, tempat yang agak teruk. Perjuangan saya dalam filem Wira ini adalah untuk menyelamatkan keluarga saya. Itu je motif saya untuk ulang dan selamatkan keluarga saya. Dan cerita Wira ni boleh dikatakan lebih daripada separuh ataupun lebih 70% action dalam filem ni. Untuk filem action, saya kena buat badan. Dia nak saya rip, dia nak saya garing, dia nak nampak macam fighter yang fleksibel, boleh tumbuk, boleh sepak. So itu yang saya kena buat. Dan benda tu bukannya senang. Badan fighter. Inilah badan fighter yang saya mampu buat. Bekerja dengan Adrian, saya suka sebab Adrian tak kira sesiapa pun pelakon, dia akan membuatkan kita punya lakonan menjadi bagus. Dan 3 bulan sebelum syuting, dia dah cerita pasal karakter. Dan dari segi shot, dari segi macam penceritaan dia, dia dah menunjukkan betapa macam mana dia nak establish seseorang itu untuk menjadi bagus. Adrian pun senang terima pendapat. Saya cakap dengan Adrian, boleh tak dalam filem ni saya nak buat satu stunt lagi yang gempak ataupun gila. So itunya Adrian createkan satu scene yang saya terjun daripada tingkat 2 ke bawah tu. Tapi malang tak berbau sebab benda itulah dia cuma saya putus. Orang harap benda itu macam, Hairul, kalau you tak lebat, you rehat. Tapi harapan kami pada awak. So saya cuma buat yang terbaik yang saya mampu. Wira! After 3 days, 3 ligament torn by Hairul, we got the perfect shot. Dia berjaya tadi, saya tengok director kata dia tak tahu nak cakap apa, terlalu best benda tu. Saya macam rasa macam penat saya berbaloi, sakit saya berbaloi. Dan saya harap semua penonton di luar penyokong filem action Malaysia beli tiket, ajak kawan-kawan support filem Malaysia.